Tajuk yang dipilih untuk webinar pada hari ini, Career Acceleration Program for Graduates, Sponsored Professional Certification Course with Ready Employment, secara khususnya bagi program Robotic and Automation. Jadi saya sebagai moderator pada pagi ini, nama saya Noriman bin Fazin, menjemput semua yang berada di sini untuk sama-sama mendengar perkongsian daripada panelis kita pada hari ini, iaitu Encik Rudy Said. Beliau adalah Head of Operation Kismet Kulim atau lebih dikenali sebagai K2. Bersama saya juga ada ditemani oleh Encik Mahathir Mat Rabi, Head of Industrial Automation Department. Okay, sebelum saya serahkan kepada panelis, saya nak berkongsi beberapa panduan untuk kita bagi melancarkan sesi webinar pagi ini. Okay, kepada semua yang bersama, saya minta offkan mic semasa perkongsian sedang berlangsung. Kita benarkan pertanyaan sepanjang program ini berlangsung. Masa itu boleh onkan mic dan kita mengalu-alukan sebarang pertanyaan yang berkait dengan perbincangan pada pagi ini. Okey, pada masa yang sama juga saya sediakan pautan ataupun link Google Form di sebelah chat room. Di sebelah chat, ruang chat sebelah kanan, tuan-puan boleh bertanyakan sebarang soalan di sana dan memberi maklum balas pada masa yang sama. Okey, baik. Bagi memulakan sesi kita pada pagi ini, saya menjemput Encik Rudy Said untuk memberi perkongsian beliau. Saya jemput Encik Rudy. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat pagi. Semua boleh dengar. I hope. Okay, first and foremost, welcome to this webinar. Okay, seperti yang Cik Noriman mention tadi, my name is Rudy from Kismet. Alhamdulillah, tengok ada rakan-rakan ni daripada B Brown Poda ni, Wan, Cik Wan Mujtahidin. Assalamualaikum. Thank you for attending. Cik Marcus Kenes, macam mana? Okay, alright. So tak apa, nanti kita chat after this. Okay. So, insyaAllah kita punya expectation selepas daripada webinar ni, setiap participant akan dapat benefits daripada webinar dan juga ikut tajuk kita tadi, akan dapat sedikit gambaran untuk to decide untuk career, next career move. Okay, so untuk saya melanjutkan saya punya sharing, so allow me untuk saya share screen sebab saya ada sedikit presentation. Okay. A window. Okay. Mungkin wakil boleh bagi, boleh sebab bila saya buka slide saya tak boleh nampak yang lain. So boleh tak someone tolong confirm semua nampak tak slide presentation ni? Nampak, nampak. Okay. Terima kasih Cik Man. Okay, so of course this is our flyer. Alhamdulillah kita nampak ada participants yang menggalakkan. Okay, so I move. Okay, jadi saya punya sharing ni sedikit sebanyak tentang Kismet lah. Kismet secara overall. Okay. Okay, just untuk pengetahuan semua. Okay, Kismet kita ada di dua lokasi. Okay, yang pertama di Sungai Petani yang kita call as kita punya main campus dan boleh lihat sendiri program-program yang dijalankan. Okay. Dan saya boleh kata semuanya adalah keperluan yang ada di dalam industri. Okay. Dan yang kedua di Kulim. Okay. So kami tiga orang hari ini semua based di Kulim. Okay. So di Kulim kita ada program yang seperti industri 4.0, robotic automation, dan juga insyaAllah pada masa terdekat kita juga akan menjalankan program Malaysian Master Mechatronic. Okay, so ini adalah usahasama antara Malaysia dengan Jerman. Okay, and distance antara dua-dua campus ni lebih kurang dalam 40 kilometer. Okay, dan saya juga suka nak memberitahu Kismet ini yang stand for Kedah Industrial Skill and Management Development Center ni adalah dikenali sebagai Skill Development Center ataupun kita panggil Institut Latihan Kemahiran. Okay, so hampir setiap negeri ada.
Okay, nanti saya go through in detail. Okay, tentang SDC. Okay, sedikit cerita sejarah tentang KISMAC. Okay, so KISMAC ni ditubuhkan pada tahun 1993 dan didaftarkan di bawah ROS, Registration of Society. Okay, so apa kita punya rules, actually kita ada industri yang register as a members, dia macam persatuan penghilang-penghilang juga boleh dipanggil, di mana kita punya focus area adalah untuk kita melahirkan tenaga kerja kepada industri yang jadi members tadilah. Tapi tak bermaksud hanya kita provide untuk members, non-members pun kita akan provide juga. Okay. So, kita juga ada support daripada government and juga daripada state dan juga federal dan juga daripada academia. Okay. So, daripada sini kita ada beberapa lantikan dan juga based on AGM pemilihan ada lebih kurang dalam 14, 12 ke 14, okay, yang seat as kita punya council member. Okay, so kalau nampak juga di situ, kalau di Penang tu, di Kedah kita ada KISMAC, kalau di Penang ada PSDC, alright. So basically setiap center ni mewakili setiap negeri dan keseluruhan center kita ada 13 kesemuanya dan ada dua negeri, dia ada dua center, contoh Perak dan juga satu lagi Terengganu. Alright, so daripada members ni, SDC keseluruhan ni, kita actually form federation, iaitu kita panggil FMSDC dan wakil ataupun kita panggil official board members daripada federation ni lah yang akan buat close engagement dengan government agency. Okay, untuk kita punya hala tuju yang seterusnya lah. Okay, so daripada members tu pula, okay, kita keseluruhannya kita ada 36 members, okay, dan di mana 29 adalah active members, okay, dan penubuhan kita ni kita follow tripartite engagement lah, di mana kita ada industri, kita ada government dan juga academia, okay, dan juga ini semua adalah potential juga untuk graduan, okay, bila dah habis program dengan KISMAC tu dah complete untuk join any of the company, and it could be not only from this list and dan juga mungkin yang tidak ada yang dalam ni, ya. Okay, tentang mission and vision, of course untuk kita nak orang kata apa, set hala tuju yang terbaik, kita kena adalah vision and mission. Okay, untuk KISMAC sendiri, vision kita adalah seperti yang tertulis, we want to be a preferred center of excellence, okay, on TVET. Dan ni everybody talk about TVET, dan bukan setakat tu, kita nak dapatkan accreditation daripada international dan juga recognition daripada global. So untuk support vision ni, of course kita kena ada mission. Okay. Daripada mission tu, of course one of kita punya core activities is actually to provide skilled workforce through recognized TVET program to fulfill local and industrial need. As you know, di Penang, di Kulim, di Selangor, banyak industri yang ada MNC company, all the big names like Intel, Osram, B Brown and so on. Okay, so untuk kita buat satu program yang baik, okay, yang kita boleh selepas itu kita apa provide kita skill workers kepada industri, of course content program tu juga kena very strong, okay, dan juga tentang equipment, okay. Jadi alhamdulillah di KISMAC kita ada equipment yang saya boleh kata hampir setara dengan apa yang ada di dalam industri. But of course bukan dalam bentuk production, dia dalam bentuk miniature ataupun kita panggil simulation. Okay, so ini sedikit sebanyak tentang vision dan mission kita. Okay, seterusnya program-program kita tu, selain kita ada industri members, seat sebagai kita punya, kita panggil TAC, Technical Advisory Council, okay. Untuk orang kata apa review kita punya program tu, kita tak nak buat program yang orang kata ayat dia short sendirilah, okey, kita tak nak, okey, so kita nak program kita tu is the right program for the right people at the right time, okey, that is always kita punya key, okey, objective sebelum kita buat satu-satu program. Dan on top of that,
kita juga mendapat pengiktirafan untuk program kita, ada yang daripada Malaysia dan juga ada yang daripada international. Okay, kalau kita tengok situ contoh program-program yang kita jalankan bersama industri, okay, of course kena register dan approved by HRDF. Okay, yang melibatkan electrical, contohnya chargeman, okay, adalah kena dapatkan ni lah daripada ST, okay, Suruhanjaya Tenaga, untuk green technology, solar panel, SEDA. Ini untuk local authority yang membagi, yang memberi orang kata apa, akreditasi. Untuk international, ada macam-macam di sini ya. Macam IMI untuk automotive, AWS, DWI untuk oil and gas, welding dan juga untuk dia panggil apa, non-destructive test, NDT. Dan tiga di bawah semuanya adalah setakat ini yang international ni untuk robotik dan automation. Okay, of course dalam presentation Cik Mahathir selepas saya nanti, dia akan go through in detail. Okay, apa program-program yang ada yang orang kata apa, di bawah persijilan sama ada Bosch, Festo ataupun Siemens. Okay, so ini sedikit sebanyak tentang pengenalan kepada KISMAG. So allow me untuk saya continue sedikit senario tentang Malaysia bersesuaian dengan tajuk kita hari inilah. Okay, dia panggil apa, career acceleration. Okay, especially for graduate. Okay, kita tengok sini Malaysia employability scenario. Okay, untuk orang kata first line ni, semua faham lah. Semua lepas belajar nak dapat pekerjaan. Okay, lepas dah spend 3 tahun, 4 tahun, ada 5 tahun yang repeat paper, contoh lah kan. Okay, dia, of course semua akan, objektif dia selepas belajar untuk bekerja. Okay, so untuk kita dapat pekerjaan, this is all the normal process yang everybody kena go through. Okay, of course, CGPA kena maintain daripada untuk student lah. Okay, kena maintain, dapatkan CGPA yang terbaik. Okay, untuk resume. Okay, resume pun kena write, kena ada satu resume writing yang cantik lah. Okay, sebab that is the first impression bila industri tu tengok. Okay, kalau kata yang ni pun alignment, orang kata tak elok untuk tak create some orang kata apa, intention for the interviewer untuk baca resume tu. And then of course interview, during interview tu kena ada self confidence and so on. Okay, so this is actually the expectation by all the graduates dan juga parents. Ya, parents pun nak tengok anak-anak dia lepas belajar dan lepas pada tu bekerja. Okay, so okay, this is also a study yang kita buat lah. Okay, so apa yang kita nampak daripada average of time of hiring ni, okay, on average, okay, graduates ni akan mengambil masa sekitar 3 ke 6 bulan untuk mendapat pekerjaan. Okay, so it will take some time lah untuk any of the employer to give you their offer letter. Okay, then sometime it can be more than that. Okay, so question, kenapa? Of course ada banyak dia punya apa reason ya, yeah? Tapi kita cuba ringkaskan apa reason tu ya, yeah? Okay, so ini adalah challenges untuk especially graduates, di mana kita expect dalam group, dalam ramai-ramai participant ni adalah golongan graduates yang orang kata apa, sedang cuba untuk dia panggil apa, mendapatkan peluang kerjaya. Okay, so this is all the challenges. This is selalu yang semasa interview yang akan di-test. Okay, of course saya tak boleh nak go through in detail because this is actually one day class lah, macam mana you nak prepare yourself towards industry requirements. Okay, tapi secara ringkas, challenges yang pertama sekali bila you masuk interview room tu, self-confidence. Okay, lepas tu interpersonal, macam mana you punya interpersonal skill. Lepas tu communication, okay, macam mana you interact. Okay, and also writing skill lah, the resume itself. Okay, and of course untuk strengthen you punya interview session tu, diri you tu, you kena ada technical know-how. Okay, technical know-how ni of course nothing much for fresh graduate. So internship tu, you try to explain your internship punya duration, internship punya content or activity, untuk tell about yourself how much you are relevant to industry and meet the industry requirement. Okay, so this is something technical know-how. And then we have to be creative, analytic dan juga computer literacy ni
rasanya dia by default lah, semua kena mahir. Okay, so this is some tips untuk you all. Okay, so dan juga okay, ini yang saya ambil daripada LinkedIn. Okay, so dia ada bagi message kat sini, 5 important employability skills are the skill itself, abilities, qualities and attitude that employers look for in professionals before hiring. Okay, clear? So this is all the challenges. So kenapa Kismet? Okay, so di mana Kismet? Alright, so this is the slide that I want to share with you. Okay, kalau you tengok yang tadi, dia ada satu link daripada sini terus ke sini, which kalau kita tengok, tak semuanya akan dapat immediate, akan mengambil masa 3 ke 6 bulan, atau mungkin ramai juga yang selepas 6 bulan ataupun lepas tahun baru dapat offer letter daripada industri. So di situ kita nak promote lah, ataupun kita nak buat perkongsian, you juga boleh dapat kerja melalui satu track yang you kena go through di Kismet. Okay, so kalau kita tengok a very simple punya diagram ni, okay, daripada MOE, MOHI University, daripada ILP, daripada KV and so on. Okay, so ada technical engineering graduate, diploma or degree. This is talk about robotic and automation program lah. Actually, ada juga program-program untuk SPM. Cuma kita tak ada masa lah untuk kita nak go through semua. Cuma untuk robotic automation, kita ambil contoh sebagai robotic automation. Jadi robotic automation yang kita ada, dia punya prerequisite ataupun dia punya feeder tu adalah datang daripada technical engineering graduates. It can be diploma or degree. Okay, boleh enroll. So what is actually activity, content, okay, experiential learning yang akan berlaku di Kismet? Okay, agak berlainan daripada semasa kita di universiti dululah, di mana 100% kita punya use case atau kita punya case study untuk kita punya activity itu, kita akan guna yang live industry punya use case. Okay, lepas tu untuk seterusnya kita akan fokus 20% saja retraining, because all of you comes, you all dah ada some background, dah ada knowledge. Semua kita nak retrain ataupun kita nak buat refresher course sedikit sebanyak. And then we straight away continue to 80% untuk skill acceleration. Maksudnya di situlah you akan ada banyak activity untuk memahirkan dan bagi you confidence macam mana nak guna satu-satu alat tu. Okay, because Alhamdulillah di Kismet ni kita ada semua peralatan tu. Okay, nanti Cik Mahdi akan tunjuk. Di samping itu, kita juga terapkan ataupun masukkan nilai-nilai soft skill dan technical know-how. Okay, contohnya macam setiap pagi kita ada assembly. Assembly ni jangan tengok negatif, tengok daripada sudut positif. Okay, sebab di situlah kita akan banyak buat perkongsian pada setiap pagi itu. Dan juga kita akan beri peluang untuk mana-mana participant juga untuk buat perkongsian. Sebab stand up presentation ni semua orang tak boleh lari. Okay, semua kena buat. Okay, insyaAllah. That is something yang kita buat lah di Kismet. Dan juga at the end, kita akan orang kata apa, dah pass, dia ada exam juga. Bila exam tu pass, akan dapat professional certification. Okay, so selepas daripada proses ni, okay, kita ada dua program antara 3 ke 6 bulan. Okay, of course, there will be a interview session selepas tu. Mesti, sebab tak ada orang yang terus masuk. Semua orang kena attend ataupun kena go through interview session. Jadi daripada interview session tu, insyaAllah, dan apa yang kami ni, sebab daripada CGPA you all sebelum ni tadi, you ada tambahan, ada added value di sini, professional certification. So daripada sini, dengan industry experience, dengan case study daripada industry and so on, dan 80% skills, you polish you punya skill, dan juga soft skill, technical know-how, kita expect orang kata apa, you punya readiness tu akan lebih strong. Okay, dan satu lagi yang saya nak cuba huraikan di sini. Okay, kita industry based member. Okay, insyaAllah ada industry members or non members yang actually dah ready. Okay, untuk hire, okay, participant ataupun graduate daripada Kismet. Okay, so ini sedikit sebanyak saya punya perkongsian lah
macam mana kita KISMAC punya support towards the career development. Right? So, I think this is the last slide. I've been given 10 minutes only. Okay? Hopefully, I'm within the time. Okay? So, untuk details, saya akan let Encik Mahathir to continue. Alright? So, dan selepas pada tu, kita expect kita akan ada Q&A. Right? And please stay tuned. InsyaAllah, kita jumpa selepas ni. Okay. Baik. So, I have to out from... Oh, sorry. Saya ada satu slide lagi. Okay. Okay, daripada program-program yang kita jalankan. Okay, macam mana boleh tertinggal. Okay. So, ini kita tengok kepada program robotic and automation alone. Ya. Kita ada macam-macam program. Sekitar 20 ke 25 program keseluruhan. So, kalau kita tengok daripada robotic automation ni, overall, okay, 98%. Okay. Tak dinafikan. Halfway ada juga yang drop. Sama ada been terminated. Ada juga ya, sebab kita memang tegas. Okay. Kita tak nak lah semua yang datang tu jadi pegawai. Ya. Datang awal. Main lambat balik awal. Macam tu lah lebih kurang. Eh. So overall 98%. Dan ada satu ni yang masih ongoing. Ya. Belum habis. Third batch is ongoing. So kalau tengok 98% tu. Selepas habis belajar, average time untuk dia punya hiring adalah less than 3 months. Okay, sebab apa? Sebab kita dah engage siap-siap dengan industri ke mana you all nak pergi. InsyaAllah kita cuba yang terbaik. Eh. Dan industri daripada 98% yang been hired daripada 2016 ni, 60% join MNC. MNC ni adalah company-company yang ada di seluruh dunia lah. Contoh kita ambil Bosch. Okay? Bosch di Malaysia ada, di Asia Tenggara ada, di Brazil apa semua ada banyak tempat lah, itu kita panggil MNC. LLC ni adalah company yang owner dia Malaysian tetapi dia run the business in a large scale. Okay, so this is kita panggil LLC, large local company. Dan SME ni adalah company-company yang kecil tapi amat penting juga kepada keseluruhan industri untuk support the ecosystem. Okay, and then by corridor. Okay, of course, KISMAC di utara. Jadi 95% yang bekerja, yang 98% ni bekerja ataupun berada sekarang di northern side. Okay, sama ada di Perlis, Kedah, Penang dan Perak. Okay, so that's all from me. Okay, finally. So, kita pause sekejap and then saya akan sambung, Cik Mahathir akan sambung. Dan selepas tu insyaAllah kita jumpa balik pada Q&A session. With that, terima kasih dan Assalamualaikum. Alright, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua yang ada dekat webinar ni. Dan first of all, terima kasih kepada Cik Rudy ya. So, untuk penerangan yang di bahagian part number 1 tadi. So, saya Mahathir Mat Rabi, Head of in the Robotic and Automation Department, ingin berkongsi berkenaan dengan program-program yang ditawarkan di KISMAC Kulim Hi-Tech Park, that is KISMAC K2 lah. Dan specifically bila kita sebut K2, dia melibatkan program-program tentang robotik dan automation. Okay, so sedikit background, saya dah berada di KISMAC ni lebih kurang 18 tahun lah. Before that, I was an engineer saya di Intel. Sebelum tu lagi di Advanced Micro Device. Overall total experience is about 21-22 years lah dalam bidang automation ni lah. So, let's kita tanpa berlengah masa lagi, saya ada slide-slide yang saya nak share bersama all those webinar-webinar yang ada. So, daripada yang saya nampak ni, kita ada 54 orang. So, thank you lah for boleh kata high participant. Selama 2 bulan ni, kita jarang nak berkumpul lebih daripada 10 orang. 3-4 orang dia, dalam satu rumah 3-4 orang. So, this is the, dalam masa 2 bulan ni dah group yang paling besar. Normally, saya dapat share something lah. Okay, without further ado, let's me share the slide yang ada untuk dekat saya untuk all those participant. Okay, so okay. The first slide yang kita nak tengok ni, ini adalah KISMAC K2. So, boleh dikatakan K2 ni adalah home of automation lah. Cuma program-program yang melibatkan robotik and automation berada di KISMAC Kulim Hi-Tech Park ataupun KISMAC K2. So basically kalau kita tengok daripada segi geographical pula, K2
Kismet K2 ni betul-betul berada di, di boleh katakan di tengah-tengah kawasan industri high-tech park. So di depan kita, kita ada Celestica, Integris, di sebelah utara, selatan kita ada Infineon, Silterra, belah utara kita First Solar and so on lah. Basically high-tech park, kita betul-betul berada di bahagian tengah pulim high-tech park lah. Okay, so with that punya geographic location, so student-student yang menyertai program-program kita akan lebih lebih kurang terdedah with industries punya environment. That's the first target. So regarding the program-program yang ditawarkan di Kismet Kulim High-Tech Park, specifically kita ada dua bahagian, that is future workers kita train, that is student yang daripada SPM dan juga graduates yang baru menghabiskan pengajian sama ada daripada politeknik, universities and so on lah, akan masuk ke dalam program-program yang telah ditawarkan. Pada masa yang sama juga kita melakukan latihan-latihan untuk people yang existing employees dalam industri. Contoh, salah satu contoh untuk existing employees dalam industri, kita menawarkan kursus untuk Malaysian Master in Mechatronic, that is DLKM. So syarat kemasukan dia mestilah mempunyai SKM level 3. So program itu mengambil masa 24 bulan lah. So after that program, dia akan dianugerahkan dengan Malaysian Master in Mechatronics dan also a DLKM. So untuk existing employees juga, kita melakukan special initiative program, grant-grant yang dikeluarkan, diberi oleh kerajaan untuk specific-specific program untuk melaksanakan program-program. Seperti yang kita tahu, tahun lepas kita, tahun ni dan tahun lepas kita banyak menumpukan terhadap Industrial 4.0 punya training lah. And then at this current time, kita juga telah propose a few program to government regarding the COVID-19 package punya training lah. Hopefully by this month atau 2-3 bulan lagi kita akan dapat approval untuk running this type of process. So and then untuk HRDF punya company levy, kita banyak melakukan operators, technician dengan engineers punya program. Okay, nanti saya share program-program yang telah kita lakukan. Kita memang last year we are really packed dengan training untuk all this group of people lah, technician dengan engineers punya program. Okay, specifically bila kita zoom untuk robotic and automation punya program, kita yang ditawarkan di Kismet yang melibatkan SPM people dan graduate people, kita ada 5 program utama untuk this specific punya market. So untuk SPM, kita ada SPM ataupun SKM, kita ada Industrial Electronics, SKM Level 4 yang akan dilakukan di Kismet Kulim High-Tech Park. Program itu mengambil masa 10 bulan. Program outcome dia, kita akan melahirkan electronic technician yang dapat kita bagi balik kepada industri-industri yang melibatkan elektronik di kawasan utara. Dan secondly, kita juga melakukan program automation equipment specialist. Target dia untuk melahirkan operator specialist. Seperti yang kita tahu, kita tak mau kita tak maulah rely on foreign punya workers. Malaysian have a good source of SPM people yang boleh kita train kan. So dalam program ni kita train all those SPM leavers to jadi operation specialist lah. That mean dia orang ni akan melakukan equipment operation lah. Program tu mengambil masa 4 bulan dan certification yang dianugerahkan adalah kita ambil daripada Bosch Rexroth Academy punya certification. Kita anugerahkan that certification di Kismet Kulim High-Tech Park. And then untuk graduate pula, kita bahagikan kepada 3 program utama. There is Malaysian Master in Mechatronics. This program mengambil masa 24 bulan. Untuk para engineer dan technical specialist lah, dia punya target outcome to become engineers dan technical specialist. Program masih ambil masa 24 bulan. Dianugerahkan Diploma Latihan Kemahiran Malaysia, DLKM, dan also a certification daripada AKEN, HWK AKEN lah. Then untuk graduate, kita ada Robotic and Automation Program. Ini program yang kita nak discuss hari ini adalah
Robotic and Automation dan juga Design and Automation Program. Dua program ni, outcome dia untuk Robotic and Automation, kita akan melahirkan engineer and technician untuk proses dan equipment. Maksudnya dia jadi proses technician, proses engineers, equipment technicians, equipment engineers. Untuk Design of Automation Program, so ini adalah specifically program yang kita create untuk melahirkan automation engineers dan automation technicians. Beza kedua-dua program ni, salah satu program ni untuk proses dengan equipment engineer, dia mengambil masa 3 bulan. Okay, and then 6 month untuk automation. Kat bawah ni adalah topik-topik syllabus yang kita boleh lalui lah. And then just to share you that kita punya kepakaran dalam bidang automation ni, kita boleh tengok daripada gambar ni a few yang kita himpunkan. So this is activities regarding training in automation yang kita lakukan tahun lepas lah. Kita buat dengan SmartPack, kita buat dengan Mattel and so on. So basically last year are very, very busy years because everybody want to automate dia punya industries, kebanyakan equipment dalam industri lah, to embrace industry 4.0. Okay. So bila kita sembang, kita berbincang tentang program ni, kita selalu dengar nama INSEP. Actually INSEP ni adalah Industrial Skill Enhancement Program, di mana dana ni kalau saya tak silap, kita dah start INSEP ni daripada tahun 1995. It's almost 14 tahun. 14 tahun punya program lah. So government bagi fund. So untuk retrain kita, reskill lah, bukan retrain, reskill kita punya graduan-graduan yang keluar daripada universiti, politeknik dengan set of skill yang ready untuk digunakan dalam industri. Specific skill lah. Okay. So dia punya target is INSEP lah. They call this program is technical skill INSEP. So untuk kita discussion kita hari ini, kita akan fokus untuk INSEP, Robotic and Automation dan juga Design of Automation Program. Kita ada dua program ni. Kebanyakan kita nak tengok hari ini untuk dua program ni. Okay. So ni saya bagi contoh gambar flyer ni ya, untuk dua program ni. And then objective untuk program pertama, INSEP Robotic and Automation Program. The first objective is to provide this participant ataupun graduan-graduan yang keluar daripada universiti ni dengan a professional certification. Untuk Robotic Automation punya program, kita after the graduate, after habis belajar di KISMEC, after latihan lah, kita tak panggil graduate lah, graduate ni untuk universiti. Sebaik saja tamat latihan, kita akan bagi dia professional certification daripada Bosch Factory Automation lah. So KISMEC is a center yang boleh mengeluarkan Bosch Factory certification lah. So second objective adalah untuk provide this graduan dengan soft and technical skill. Okay, maksud dia dah ada knowledge kita ambil daripada universiti. Knowledge kita ada di universiti, tapi bila kita nak kerja, kita kena ada soft skill. And also a specific technical skill untuk kerja dalam robotic and automation ni. Okay, so the second objective. The third one, kita akan provide dia job opportunities upon completion. So kebanyakan dalam robotic automation ni, bila kita kata robotic automation, dia akan kerja dengan automation related industry, equipment engineering sectors dan specifically-nya kebanyakannya kalau kita kerja dalam industri, process engineers, equipment engineers, these are the type of people yang dikeluarkan oleh robotic automation program, dia akan, that is dia punya job opportunities. This is the course syllabus lah, kalau kita nak pergi go satu by satu, saya rasa kita punya webinar ni akan jadi panjang lah. Okay. So dia ada 9 basic module. 9 basic module ni, kebanyakannya 70% adalah hands-on. That mean, bila kata-kata electrical panel installation tu, bukan hanya belajar di atas atas. Actually, kena build panel tu. Dan bila kita kata PLC, kita provide all those platform yang digunakan dalam industri. Kita ada Siemens Lab, Allen Bradley Lab, Mitsubishi Lab, Servo Motor Control Lab, kita ada Bosch Lab and so on. Sama juga information interface, every specific punya major players dalam automation, kita punyai all those equipment lah. That is the special of KISMEC buat masa ketika ni ya. We have those facilities. And then for the robotics, we work on robotics,
dulu kita belajar general robotik, now specifically kita akan Yaskawa, Kawasaki, then untuk Bosch, Apas Cobot is a new generation of robot di mana dia akan, this type of robot in futures akan banyak digunakan. Okay. Then ini untuk INSET, Design of Automation Equipment Program. Professional certification, kita work dengan Festo. Okay, after habis training, then kita set a few exam. Kita sambung dengan Festo. At the end, dia dapat KISMAX certification, KISMAX certificate, and also Festo certificate. That is the first objective. Second objective, of course, in any program, like sekarang ni, kalau soft skill pun tak strong, pun susah juga nak dapat kerja. And then basically technical skill, jangan katalah bila you graduate, you go for interview, you need to have those specific skill kalau you nak kerja dengan sebagai automation equipment engineer. So kebanyakan job opportunities berbeza dengan robotic automation, kebanyakan people yang habiskan program ni akan bekerja dalam bidang kerja dengan machine builders, people yang build equipment dan equipment system integrator yang bekerja sebagai field service engineers lah. This is mostly the target outcome of this program. And then out of this punya module, cuma module ke-9 saja yang kebanyakannya berbeza daripada robotic automation. Kebanyakan dalam module ke-9 ni introduction to equipment development. Maksudnya dia belajar skill how to do the development of a new machine. So di sini perbezaan dia, dia ambil masa lebih lama lagi 3 bulan. Tapi dia punya outcome is memang-memang ketara lah. These people akan jadi field service engineers. People yang frontliners of equipment punya troubleshooting. Okay. Ni saya bagi contoh lah untuk para graduan yang ada dekat sini. Kan? Design of automation career path. Kalau kita buka job street to this, kita akan nampak specifically kalau kita tengok dekat bawah ni, dia kata dia hanya nak, dia perlukan specific skill, nampak? Required skill. PLC program is a must. Ini pun tak teruk lagi ya. Setengah tu dia akan letakkan Siemens PLC is a must. Allen Bradley PLC is a must. So this is where you berbeza daripada graduan yang lain. Bila you can show you habiskan universiti. Katalah kalau kita kata satu tahun 50,000 keluar. Daripada tu, berapa puluh ribu pula in electrical engineering. Then, berapa ribu pula yang ada certification specifically. So, chance of to get a job when you get, you have a specific skill adalah lebih tinggi. Okay, so tuan-puan boleh go to the job street, type Siemens PLC. So, actually walaupun dalam keadaan MCO ni, kebanyakan company-company yang memerlukan kemahiran-kemahiran tertentu still are hiring. Boleh tengok dalam job street. So saya pun tak ada masa yang panjang sebab ni 20 minit punya talk. So boleh tuan-puan boleh check ni job street. So dekat sana dia ada tulis lah Siemens PLC and so on lah, specific skill. Okay, so untuk graduan lah yang dah kerja tak payah nak fikir banyak lah, food for thought. So here you kita nampak telok ni, sebenarnya telok. So kita nak bila kita graduate, kita pegang Bosch certificate tu, kita adalah yang warna merah tu. So out of banyak-banyak graduan, kita shine di tengah-tengah graduan tu. Maksudnya bila saya di KISMAX ni, saya terima resume 10 graduan. Dan bila saya check satu-satu-satu, saya akan tarik people yang ada. Okay, dia ni memang boleh buat Bosch punya PLC sebab kita dah memang spesifik. Kita dah ada lah. So, saya perlukan orang-orang yang really outstanding lah. Maksud dia, among those people, you have to be outstanding. Ni yang saya nak bagi tahu untuk graduan-graduan yang ada kat sini. Equip yourself with a specific skill. So, you boleh jadi outstanding lah. Bila HR terima, oh, dia menepati kita punya, apa orang yang kita cari ini adalah dia. So, please recap dalam mind kita, kita perlu jadi seorang yang lebih outstanding daripada people. With this type of program lah, you join this type of program, you akan dapat certification, so you akan outstand daripada orang lain. So, this is benefit lah.
Okay. So benefit program ni, dynamic learning curve. So it's a dynamic people yang kerja dalam automation ni lah, untuk graduan-graduan yang ada di luar sana. Is a dynamic punya, kalau you terlibat dalam automation, you akan sentiasa berubah. Hari ni teknologi sangat berubah dengan cepat dan kita harus embrace all those technology, dan people yang kerja dengan automation ni, set of kerja dia berbeza-beza. Maksudnya teknologi coming in, that one obsolete, then sangat menarik. Then second, up to date technology, sama macam tadi juga. And then yang paling best sekali, kebanyakan people yang terlibat dalam industrial punya automation program, is dia punya chance to travel around the world lah untuk graduan. This tak dinafikan lah. Sebab technology coming from outside, we have to go outside. That's why saya urge you people thinking to become automation engineers, equipment engineers, your chance to see the world are much more higher lah than process engineer tadi. Okay? Okay, so saya share equipment yang kita ada ni. This is a industry 4 punya related equipment, pneumatic, hydraulic, human machine, space, sensor, smart drive, and so on. And then this is gambar-gambar dalam lab yang kita ada. Ni, this is one of the lab untuk robotic and automation. So basically this is the pneumatics punya module yang akan kita belajar. This is hydraulic module. Up to proportional hydraulic, kita punya E, proportional hydraulic yang kita akan gunakan di KISMEC. So this is a gambar lab, pneumatic and hydraulic lab kita. Then next slide is a control system. So dekat sini saya nak share, instead of one system, one generic system untuk belajar PLC, you will be specifically learn Omron, you will learn specifically Mitsubishi, you will learn specifically Siemens, you will learn specifically Allen Bradley, and also intra-work engineering. Yeah. So with this knowledge, you are much more kelebihan daripada graduate-graduate yang lain. Yeah. Okay, so ni gambar aja. Ni adalah contoh gambar-gambar PLC yang kita gunakan di KISMEC. Kita tak guna kit, normal kit macam Omron CP1E ni adalah untuk beginner. Kita cuba terapkan our learning based on industrial control panel juga. Kita build kita punya panel as close as the industry itself. So bila you keluar ke bekerja, you takkan kekok gunakan all this controllers lah. And then this is our human machine interface. So bila you study human machine interface, to study Siemens WinCC also will take times. Okay, so but you will do in 3 months every day. Kebanyakannya you ambil masa 2 minggu hanya untuk belajar Siemens, and then you akan move to Allen Bradley, Schneider and Bosch Rexroth lah. Basically sama, tapi kita nak bila kita kata specific skill, kita nak you mahirkan all those function yang dapat dalam Siemens, Allen Bradley, Schneider and also Bosch Rexroth. Okay, as usual, belajar automation akan melibatkan all those sensors lah. Bukan hanya belajar belajar discrete sensors, you will learn analog sensors, and also we have smart sensors. Actually, tadi gambar di belakang saya adalah machine Bosch. Dekat sana ada all those smart sensors lah. We will learn all these sensors dalam masa 6 bulan tadi. Okay. And then of course, you akan belajar building electrical punya panel. Sekali with installation lah, and also testing. So daripada raw bare panel kosong, panel yang kosong tadi, you akan masukkan all those contactor and so on, and then up till test the panel untuk running. And then this is untuk robotic and automation training. So kita ada 4 type of robot. Kita ada Yaskawa GP8, kita ada APAS collaborative robot, kita ada Kawasaki robot, dan kita juga ada KUKA AR9 robot. So basically
in doing the training, you will learn all this robot, robotic system lah, daripada setup and then teaching, installation and also buy off the equipment. So untuk integration training, saya dah sediakan link yang boleh dapat dalam chat kalau nak tengok tu directly apa video yang kita buat di Kismet lah. Okay, this is kita punya Bosch MMS-i 4.0 system integration, kita akan belajar kat sini. Set up the whole equipment, then di kita ada Festo MPS, also Industrial 4. Kedua-dua ni adalah Industrial 4 equipment lah. You will see all those bus system, bus communication, smart sensory, AR, machine-to-machine communication and so on lah. Okay, so saya bawa saudara-saudara ke lab. So this is our lab on servo and stepper motor training, di mana kita akan belajar set up di servo and stepper motor menggunakan Mitsubishi control system lah, MRJ4 lah. So this is currently kebanyakan equipment Mitsubishi, current punya Mitsubishi akan menggunakan MRJ4 lah. Kebanyakan Japanese company yang akan menggunakan Mitsubishi ni. And then a few of the trainings punya gambar untuk menunjukkan kita bukan kita hanya train fresh graduate, kita juga train all those engineers and technicians. This is a group of B Brown yang lakukan fundamental of automation training on July 2019 lah. Okay, so technician yang daripada Penang. This is untuk industrial certification program daripada Bosch Rex, untuk program Bosch Rexroth MMS equipment yang kita tengok tadi ya. Okay, basically these people coming from Selangor to Kulim to get a certification. So jauh lah untuk anak-anak Kedah yang ada kat sini, tambah-tambah orang Kulim belum dapat kerja lagi, let's join the program lah. Okay, and then this is fundamental of automation in the industrial certification daripada HRDF, company daripada luar. And then di depan ni kita ada salah seorang trainer kita, ex-engineers lah. That mean kebanyakan trainer-trainer yang ada Kismet adalah ex-engineers lah. So kita dah serve sebagai engineer di industri. And then after a few years, baru kita masuk sebagai trainer lah. Kebanyakan that's berbeza daripada universiti lah. Boleh kata semua trainer kita adalah coming from industry. So with the industry's background, they can share dia punya experience, dia punya cara kerja to the new generation of people. Okay. Ni adalah Smart Track Operation Specialist Upgrading Program, di mana yang ni kita train untuk people yang daripada industries, kebanyakan operators lah, untuk di-upgradekan kepada operation specialist. And then this is a program yang kita buat untuk B Brown, IndraWorks PLC system. So I believe IndraWorks punya PLC ni hanya kita Kismet dengan Bosch Rexroth saja yang capable untuk mengeluarkan certification lah. So mostly ni adalah senior engineers, technicians, assistant managers and managers lah, elite frontliners of automation system untuk B Brown. And then this is Smart Tracks Maintenance and Troubleshooting for Technician Programs. So kita juga ada trainer-trainer, nampak dua orang trainer wanita yang bekerja dalam bidang automation lah. So ni kita buat training untuk First Solar. So First Solar are using Allen Bradley. Hanya di Kismet yang ada Allen Bradley lah, di kawasan utara. So when these people going to their industries and then you as graduate also learning the same thing, bayangkan bila you pergi interview, lebih mudah lah. Benda yang sama lah. Okay, this is Silterra punya engineers lah. Kami untuk fundamental of automation system. Okay. And then these doktor-doktor yang datang daripada Sirit, kita train untuk Industrial 4.0 punya certification lah. So kita akan gunakan Bosch platform kita untuk train this type of researchers. So daripada fresh grad, engineers, managers, doctors, semua memerlukan datang ke Kismet untuk ditrainkan, untuk train on specific skill lah. So with that, memang kita capable untuk train new group of fresh graduate
So ini kita lakukan pada bulan Februari, December to February 2020 on program called PLC for Smart Manufacturing. 100 people kita nak kena train dalam masa 3 bulan, 2 bulan setengah. So we managed to deliver the training kebanyakan daripada industries, also academia, that means your lecturers, and then also system developers and so on. Okay. So with that, saya habiskan saya punya session. Minta maaf lah kalau terlajak lebih kurang, then kebanyakan saya cakap Kedah hari ni. Sebab rasa macam duduk kat rumah, orang tak ada. Video boleh check dalam link lah. So saya serahkan saya punya session ni untuk Cik Noriman. And then if any question untuk masa sekarang, kalau nak tanya, boleh tanya saya. Saya akan jawab sebaik mungkin lah. Okay, ataupun tunggu next session Cik Noriman. Then kita akan buat Q&A session lah. Okay, Cik Noriman. Thank you. Saya serahkan balik kepada Cik Noriman. Okay, baik. Terima kasih Cik Mahathir. Terima kasih juga kepada Cik Rudy yang awal tadi berkongsi berkenaan dengan information berkenaan dengan KISMAC, dan Cik Mahathir sebagai Head of Industrial Automation KISMAC berkongsi berkenaan dengan program yang ditawarkan di KISMAC. Terima kasih banyak. Kita juga mengalulukan pertanyaan. Boleh bertanya terus di sini secara verbal kepada panelis atau type di ruangan chat. Di ruangan chat pun saya dah record beberapa soalan daripada kita punya audience di sini. Okey, baik, saya bacakan beberapa soalan yang telah dikongsi di sini. Okey, mula berkenaan soalan daripada Encik Amar Faizi. Encik Kamal. Graduan daripada Politeknik, berapakah yuran untuk belajar di KISMAC? Okey, seterusnya Encik Amar Faizi, saya pelajar mekatronik dari UNIMAP. Apakah syarat kelayakan untuk mendapatkan pembiayaan PTPK? Seterusnya, salam sejahtera daripada Encik Saravana Tibia. Saya pelajar graduan dari Politeknik. Saya ambil kos kejuruteraan mekanikal pembuatan. Boleh tak saya belajar program ni? Dan Mr. Sen Wong, salam sejahtera. Seperti soalan Cik Saravanan, saya pelajar graduan dari Politeknik Koma. Saya mengambil kos kejuruteraan elektronik komputer. Do I still qualify for the requirements to join any of the courses mentioned in the slides so far, please? Thank you. Terima kasih. Encik Ismail Muhammad Farid, saya syok-syok nak belajar, bolehkah? Okey, kita akan jawab. Terima kasih atas soalan tu. Okey, saya juga sebelum ada perkongsian sedikit dan menjurus kepada menjawab soalan-soalan tersebut, saya kongsikan slide saya seberingkas. Okey, boleh nampak tak? Ada slide? Okey. Ada, okey. Terima kasih. Okey, ini adalah syarat-syarat kelayakan memohon. Lepasan diploma atau ijazah kejuruteraan. Jadi menjawab soalan Encik Amar dan Sarawanan, itu kira layaklah, anda layak untuk berdaftar untuk kursus ni. Tetapi dengan syarat anda ada surat pengesahan tamat belajar dari institusi. Kita faham. Mungkin waktu sekarang ni yang baru habis final sem, you all belum dapat transkrip ataupun diploma, of course, sebab belum combo. Jadi surat pengesahan tamat belajar dari institusi boleh digunapakai sebagai bukti tuan-tuan ataupun puan-puan adalah lepasan diploma ataupun ijazah kejuruteraan. Okay, next, berumur 20 hingga ke 35 tahun. Pada tarikh berdaftar tu, last kali umur 35 tahun, serta warga negara Malaysia. Ini adalah syarat-syarat asas. Kita ada lagi syarat-syarat lain. Ini hanyalah syarat-syarat asas. Anda boleh berdaftar dulu. Kita juga ada sediakan link di bahagian chat. Boleh klik di situ.
dan boleh terus berdaftar di situ. Kita akan ada staff akan menghubungi tuan-tuan dan puan-puan setelah kita dapat informasi daripada perkongsian tuan-tuan dan puan-puan. Okey, seterusnya. Ini adalah info lanjutan. Manfaat dan benefit. Sebelum tu, ada yang bertanya yuran. Berapa banyak yuran nak kena bayar untuk kursus ni? Untuk yang berkelayakan, memang percuma. Program ini adalah percuma. Program ini adalah percuma daripada PTPK. Dan dia punya kos benar adalah RM15,000. Tapi semua adalah funded lah, fully funded. Kepada yang berkelayakan, of course. Okay, saya cerita sikit mengenai manfaat ataupun benefit. Kita sediakan allowance makan dan harian, allowance penginapan, allowance pengangkutan. Allowance penginapan dan pengangkutan ini kepada yang berkelayakan sahaja. Dia ada syarat-syarat dia lah. Untuk penjelasan lanjut, saya akan kongsikan apabila kita hubungi ataupun pihak tuan-puan hubungi pihak Gismac, kita akan ceritakan dengan lebih lanjut. Tapi saya sarankan daftar dahulu. Daftar dahulu dan okey, untuk maklumat tarikh pendaftaran, maksudnya tarikh mula pembelajaran buat masa sekarang, kita tetapkan pada 31 Mei 2020. Dan ini tertakluk kepada perubahan. Sekiranya ada perubahan, kita akan maklumkan semula kepada pelajar-pelajar yang telah berdaftar. Ini dengan PKP MCO ni, kita pun perlu, kita tak boleh nak memberi secara mutlak. Cumanya bagi buat masa sekarang, kita tetapkan 31 Hari Raya 2020. Okey. Dan suka juga saya berkongsi di sini, tempat adalah terhad. First come, first serve basis. Untuk pendaftaran pada satu-satu masa itu adalah 20 pelajar untuk suatu masa, untuk satu kursus. Baik. Setakat tu saya rasa saya menjawab soalan. Okey, di sini saya sediakan Facebook Gismac, Gismac official page. Ini adalah gambaran depan Gismac official page. Tuan-puan boleh masuk dan bertanyakan sebarang soalan di situ. Berkenaan dengan apa yang topik yang diperbincangkan hari ini ataupun kos-kos lain. Okey, suka juga saya nak berkongsi di sini. Selain daripada robotik automation dan design automation yang telah dikongsi oleh Cik Mahathir sebentar tadi, kita juga ada beberapa kursus lain untuk lepasan diploma atau ijazah. Antaranya non-destructive testing, NDT level 2, network security professional, wireless and data communication, automotive assembly operation, electrical maintenance and management, safety and health officer, dan akhirnya industrial plastic product and mold design. Semua ini adalah persijilan profesional. Baik, saya rasa saya jawab soalan daripada tuan-tuan yang bertanya tadi, daripada Encik Kamal, Encik Amar, Mr. Saravanan dan Mr. Sun Wong. Saya cek balik sekiranya saya ada terlepas apa-apa di sini. Okey, Encik Kamal tanya free ke, betul ke? Okey. Ya, free. Sila, okey. Alright. Setakat tu sahaja soalan yang kita terima, tapi kita tak habis di sini ya. Boleh sebarang soalan lain macam saya beritahu tadi, boleh ajukan kepada kita punya Gismac official page. Boleh di Facebook, boleh tuan-tuan dan puan-puan terus ke sana. Dan juga YouTube channel. Kita juga ada YouTube channel. Gismac Kulim. Gismac Kulim, kalau boleh saya minta admin addkan link di bahagian chat untuk kita dapatkan link tersebut. Okey. Okey. Seterusnya. Okey, tadi dah jelas berkenaan dengan benefit, berkenaan dengan yuran, pendaftaran pada 31 hari Mei dan sebarang perubahan akan dimaklumkan semula. Tempat adalah terhad, of course, untuk kesemua program-program yang ditawarkan di Gismac. Tempat memang terhad, ada limited numbers.
So boleh berdaftar awal, boleh berkongsi dengan rakan-rakan. Di sini juga, okay, lain-lain ada sebarang pertanyaan verbal, kalau siapa nak bertanya terus kepada panelis ataupun saya, boleh guna, boleh onkan mic anda dan boleh bertanya terus. Ya, alu-alukan. Okay. Saya teruskanlah. Nampak macam tak ada soalan di sini. Okay, baik. Terima kasih semua. Terima kasih. Saya okay. Untuk makluman, saya suka juga nak berkongsi. Kita ada sesi kedua webinar ini akan diadakan pada 15 Mei. 15 Mei ini hari Jumaat minggu depan. InsyaAllah. Pukul yang sama, pukul 11 pagi. Sorry, pukul 10 pagi. Pukul 10 pagi, minggu depan, pukul 10 pagi. Saya harap yang rakan-rakan yang tak dapat join kita pada pagi ini, mohon dikongsikan maklumat ini. Kadang, ialah mungkin tengah ada kerja ke, tak bangun tidur ke apa, kita tak tahu. Minta tolong kongsikan dengan rakan-rakan. Okey, semoga apa yang dikongsikan sebentar tadi ini daripada Encik Rudy sebagai Head of Operation, Kismet Kulim dan Encik Mahathir sebagai Head of Industrial Automation, sedikit banyak memberi informasi kepada program yang sedang ditawarkan di Kismet. Okey, sekali lagi saya ulangi, kami mengalu-alukan soalan, pertanyaan berkaitan program di laman rasmi Facebook yang saya maklumkan sebentar tadi. Untuk itu saya mengucapkan terima kasih kepada kedua-dua panelis saya, Encik Mahathir dan Encik Rudy, dan semua yang sudi meluangkan masa pagi ini, satu jam, kita plan setengah jamnya dah drag satu jam, Alhamdulillah. Semoga memberi manfaat. Dan sebelum saya menutup, suka juga kita nak memberi sekali lagi informasi, kekalkan jarak sosial antara kita. Okay, hashtag kita jaga kita. Okay, untuk itu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada semua.